Seorang lelaki berkongsi rakaman video, memaparkan dua individu yang disyaki pasangan kekasih telah ditahan oleh pihak berkuasa. Menurut maklumat, mereka ditahan ketika sedang berdua-duaan di dalam sebuah kenderaan yang diletakkan di kawasan parking. Hasil pemeriksaan lanjut mendapati, lelaki tersebut berstatus bujang, manakala si wanita masih berstatus isteri orang. Inilah perempuan yang panggil bangang. Lelaki ni pun bangang. Lelaki bujang, yang perempuan ni bini orang. Tapi itulah gabar. Duduk dua-dua dalam kereta kalau bini orang. Inilah bengong punya manusia. Inilah. Hancur. Udah dah kahwin tu udahlah. Umur muda jaga lelaki. Lelaki jaga lebih ni. Ini sekarang kena angkut lah. Padam ke padam.